No, Jebel Kudur. Tim kita Jebel Kudur, para para jamaah. Ana pintu ke zaman enak. Pitim de. Ana ya jalan kita Jebel Kudur. Tim kita Jebel Kudur be de para. Ana dara yang tim tane de ya zaman. No, Jebel Kudur. Deo mengar majamu. Mau ke tu. Jauh kita warah de jauh tak kian. Alini jerebiya biade. Deo mengar kita Jebel Kudur. Jabal Kudur. Main fitia. Kira, kuli nama juga lo. Kira dah gam magarin kuara. Nama ya. Kira nama Jabal Kudur. Nara, luka luka. Nara, luka tim ni. Ayuh. Ayuh Jabal Kudur. Le Jabal Kudur. Kuara dah tak gam magarin Jabal Kudur. Mayat. Ayuh. Kira kira dah gam kuara. Kuli, kuli luka mutaku. Super. This is MC Moragela. Kelangan panggil dia. Ini komando macam mana? Kita cari mana pula? Ada komando ban? Abia mama dah jitu. Lelaki baga bukan abegar kaji orang. Jalan satu. Cari mana kau tu pula? Ayah. Kau tu mana? Cari mana kau mana? Mau pula? Elok ni ada guru tu jadi. Lelaki tebal kudu. Lelaki tebal kudu. Jabal Kudur kau kan aku alam aku guna tahu alam kita Jabal Kudur kurang nak terbiar nak terbiar tak terbiar walau istirahat kita bukan ada kurang siap maya piala jalan kalau mai kalau ada pengen lagi maya piala jalan Jangan lupa like, share, dan subscribe.